Dan apabila datang janji Allah yang akhir, maka kami akan membawa kamu beramai-ramai ke Palestin. Datangnya orang Yahudi ke Palestin adalah tanda hari kiamat sudah hampir. Ijtima' al-Yahud fi Palestin min alamat qurbi qiyamus sa'ah. Dan bila masuknya orang Yahudi ke Palestin, tandanya hari kiamat sangat hampir. Bilakah mereka mula masuk? 1917. Mereka mula masuk Palestin pada tahun 1917. Maksudnya tahun 1917 tarikh yang sangat hampir kiamat. Kalau tahun 1917 hampir kiamat, sekarang lagi hampir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Ya sebagai imam Tuan Nazir seluruh jemaah kuasa masjid muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah dalam kesempatan pada pagi ini marilah kita renungi peristiwa-peristiwa yang disebut dalam hadis Al-Quran tentang peperangan dan pertumpahan darah di akhir zaman. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yasalunaka as-sa'ah. Yasalunaka as-sa'ah. Yasalunaka as-sa'ati ayyul mursaha. Qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha illa liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghtah. Yasalunaka annaka hafiyyun anha. Qul innama ilmuha 'inda Allah. Qul innama ilmuha 'inda Allah walakin aktsarun la ya'lamun. Shallallahu alaihi wasallam. Dan mereka bertanya di kau, ya Muhammad, tentang hari kiamat. Bilakah berlaku hari kiamat? Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat hanyalah Allah, Tuhanku yang tahu. La yujalliha liwaqtiha, dan Allah tidak memberitahu bilakah waktu datangnya kiamat. Illa huwa thaqulat fis sama. Illa hu, kecuali Allah yang mengetahui waktu kiamat. Thaqulat fis sama, maka beratlah apa yang di langit dan bumi. La ta'tikum illa baghtah, hari kiamat itu datang secara tiba-tiba. Dan yasalunaka annaka hafiyyun anha, mereka bertanya di kau, ya Muhammad, seolah engkau mengetahui perkara itu, seolah engkau menyembunyikannya. Katakanlah, sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat hanyalah Allah yang tahu, tetapi manusia tidak mengetahui. Hari kiamat tidak diketahui oleh Allah, tetapi tanda-tanda disebut dalam hadis yang banyak. Di antara hadis yang menyebut tentang hari kiamat ialah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Rasulullah bersabda, "Bu'istu ana wasa'ah kahakaza min hadza hataini wa qana baina as-sababah wal wusta." Rasulullah mengatakan, saya dan hari kiamat, saya diutuskan dengan hari kiamat seperti dua jari ini. Dan dikatakan kahataini wa qana baina as-sababah, yani sababah, wal wusta, dan Rasulullah mendekatkan jari tengah dan jari telunjuknya untuk menyatakan hampirnya hari kiamat, bahwa di antara baginda Rasulullah dan hari kiamat tidak ada sepadan. Dan tuan-tuan, Rasulullah untuk apakah antara tanda hari kiamat? Ialah antaranya hadis yang diberikan oleh Imam Ahmad, la taqmasah hatta taraw umran mu'azzaman lam takunu tarahha wala tahditsuna biha anfusakum. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah kamu akan lihat banyak perkara yang besar-besar berlaku. Hatta taruman mu'azzaman, kamu akan melihat perkara-perkara yang menakjubkan. Lam takunu tarahha, yang sebelum ini kamu tak pernah lihat, dan kamu tak pernah menyebut tentang perkara itu. Menjelang hari kiamat, Rasulullah ceritakan ada banyak perkara yang mengagumkan. Di antara perkara yang mengagumkan yang kita lakukan ini ialah di antara sains teknologi. Sains teknologi yang sangat besar perkembangan ini ialah di antara perkara yang kita tak pernah lihat sebelum. Ketika zaman Rasulullah mengatakan, kamu tak pernah lihat kendaraan kereta, tak pernah kita lihat. Teknologi yang terkini tak pernah terlihat ketika zaman Rasulullah, tetapi kita Allah berikan peluang untuk lihat teknologi tersebut.
Ada satu hadis yang mengatakan satu masa tidak berlaku kiamat sehinggalah umat Rasulullah datang ke masjid dengan di atas kendaraan yang sangat selesa, pelandangnya sangat lembut, dan kendaraan itu diparking tepi masjid. Barangkali ini kendaraan yang kita ada sekarang, perkara yang besar yang kamu tak lihat lagi, tetapi akan berlaku satu masa, dan di antaranya roket yang terbang ke angkasa. Kapal terbang yang melayang di udara tidak pernah terfikir oleh barangkali manusia sebelum ini. Alat-alat peperangan yang canggih, manusia mengembara di angkasa. La taqmusa hatta taruquman azzaman. Kamu tidak akan lihat, tidak akan berlaku kiamat sehinggalah sebelum kiamat itu akan berlaku perkara yang menakjubkan, sangat besar. Manusia melayang udara sekarang. Mereka telah membuat rumah di atas angkasa. Mereka sebut ISS, International Space Station, dan mereka berada berulang di atas kendaraan di atas yang tak pernah kita fikir selama ini. Dan adanya teknologi hari ini, kita lihat bagaimanakah manusia mencipta hakikatnya. Allah lah yang menciptanya. Allah kurniakan akal pada manusia. Dan kalau kita kagum pada manusia, saintis yang mencipta saintis alat-alat ini, kita lebih kagum kepada pencipta akal manusia sendiri, yaitu Allah SWT. Dan gambaran hari kiamat ialah peristiwa besar yang berlaku. Hari ini orang mengembara ke angkasa, bukan saja mengembara ke seluruh dunia, tetapi ke langit. Dan China telah membina sebuah lagi IS yang lebih besar daripada apa yang dunia bina. Ini ialah yang Amerika bina bersama dengan seluruh dunia. Mereka membina satu space station di atas langit, tetapi China membuat satu lagi lebih besar daripada yang pernah ada. Dan katanya panjang space station yang dibina oleh China 1 kilometer. Tentu bayangkan 1 kilometer panjangnya space station yang dibina oleh China. Dan China telah menguasai langit hari ini. China telah mengalahkan seluruh dunia dalam penguasaan langit. Dan mereka telah memberikan peluang siapa yang ingin melancong ke langit. Hartawan yang mempunyai uang yang banyak diberikan peluang untuk melancong ke langit. Inilah antara pelancong yang pertama. Pelancong ini mengembara ke langit dan memberi bayaran yang besar kepada ISS. Dia tinggal 12 hari di atas kata langit. Dia cukup gembira, dia balik ke rumah, ke bumi. Sebelumnya dia meninggalkan dunia, kemudian dia balik semula ke dunia. Maksudnya istilah yang tak pernah kita gunakan. Dia keluar meninggalkan bumi, seolah dia tinggal dunia dan dia kembali semula ke dunia. 12 hari. Apakah yang menarik? Dia melihat keagungan ciptaan Allah. Dia tidak beriman. Dia melihat keagungan ciptaan yang sangat mengagumkan. Dia melihat bagaimanakah mereka mengelilingi bumi 30 kali sehari. Bagi orang Islam, bagaimanakah ingin kita solat? Sebab kita solat 5 kali sehari. Sedangkan kita keliling bumi selama 32 kali sehari. Maksudnya apakah kita harus satu hari solat subuh 32 kali? Atau macam mana? Itulah persoalan-persoalan yang sedang dibincangkan oleh para ulama kita. Apa yang menarik ialah bila saya lihat satu tempat di atas bumi sangat cantik, dan bila saya turun ke bumi baru saya tahu kata pelancong ini, tempat itulah Mekah dan Madinah. Mekah Madinah tidak dapat kita, dia sangat berbeza dengan tempat lain. Sangat indah. Dia melihat cahaya yang sampai ke langit. Itulah Mekah dan Madinah. Masjid Nabawi sangat indah pada atas. Dia kata, kita tak pernah tengok. Semoga Allah berikan petunjuk pada hartawan ini. Tuan-tuan, bukan itu saja. Cina tak puas hati dengan bulan yang ada satu. Dia buat satu lagi. Bulan, awal bulan dia hilang, kemudian purnama, kemudian hilang di belakang. Tetapi Cina nak buat bulan sentiasa berada di atas langit, tak pernah turun. Dan mereka telah buat, tuan-tuan. Mereka telah mencipta bulan, dan bulan itu bersinar di atas satu kota yang tak, dia duduk di situ ya. Maksudnya bulan dia cipta itu berlari sama laju dengan bumi. Barulah kita nampak dia tetap di atas langit. Itu satu perkara yang besar, perkara yang tak pernah kita fikir.
Dan satu lagi Arab Saudi ingin membina satu bulan yang seumpamanya di kota New York yang sedang dibina sekarang. Mereka ingin ciptakan keajaiban dunia. Antaranya mereka ciptakan bulan sebagaimana yang diciptakan oleh China. Menakjubkan tuan-tuan. Inilah pengetahuan saintifik yang begitu tinggi yang mereka telah kita saksikan. Bukan saja bulan, mereka ciptakan matahari. Subhanallah. China telah cipta matahari, sama ada mereka berjaya tidak? Wallahu a'lam. Dan untuk menghasilkan matahari, tuan-tuan, dia terpaksa menggunakan tindak balas nuklear yang sangat hebat. Dan di sini dikatakan fusion yang sangat membahayakan dunia. Matahari yang diciptakan oleh China ini sangat bahaya sebab dia menggunakan nuklear dan kesannya sangat menakutkan. Tetapi China nak tunjukkan bahawa pengetahuan manusia ini yang Allah berikan kepada mereka walaupun mereka tidak percaya, ialah sangat mengagumkan dan dia bertepatan dengan hadis Rasulullah, tidak berlaku kiamat sehinggalah kamu melihat perkara-perkara yang besar yang tak pernah kamu lihat dan tak pernah kamu fikirkan, tak pernah kamu bercakap tentangnya. Tiba-tiba itu tandanya hari kiamat sudah hampir. Tuan-tuan semati, sekarang mereka gambarkan dalam film-film mereka Star Wars, perang bukan di atas bumi lagi, di atas langit. Dengan alat peperangan yang canggih mereka berperang di langit. Itu adalah science fiction yang menggambarkan perang kali akan datang. Dan berbagai-bagai ciptaan hari ini kita ditakdirkan Tuhan hidup dalam suasana teknologi yang tak pernah disaksikan oleh moyang kita. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa intu lahum masatatun min quwwatin wa min ribatil khayl. Turhibuna bihi an-rawdakum wa akhirin min dunihim la ta'lamuna Allah ya'lamuhum. Bersedialah kamu dengan segala yang kamu mampu tentang peperangan. Bersedialah dengan logistik peperangan, termasuklah kuda-kuda yang tertambat, supaya kamu menakutkan dengan persediaan itu musuh Allah dan musuh kamu dan yang lain seperti mereka yang kamu tak tahu tetapi Allah mengetahui. Dan saya ingin berkongsi dengan teknologi peperangan. Tadi teknologi yang kita perhatikan secara umum, tetapi dalam teknologi peperangan juga sangat hebat. Ini kata kebal Iran dan dikatakan bukan ciptaan kata kebal Amerika yang terbaik, tetapi ciptaan Iran yang disebut sebagai T-90 tanks. Inilah yang terbaik dunia, yang belum digunakan lagi. Dan dikatakan kata kebal ini ialah antara yang teknologi yang begini. Dan apakah kelebihan daripada yang digunakan di Palestin sekarang kita tak pasti sebab belum digunakan. Dikatakan inilah tanks yang mematikan. Begitu juga dengan helikopter yang canggih yang tak pernah kita fikir selama ini. Dalam masa 50 tahun lepas atau 1 lepas kita tak fikir pun ada alat peperangan yang canggih seperti ini. Dan yang dikagumi ialah kamikaze. Ini ialah teknologi Iran sekarang yang top dunia dalam teknologi ialah Iran. Dan sekarang mereka telah menciptakan apa yang mereka sebut sebagai drone yang disebut sebagai kamikaze, yang katanya 100% accurate. Ketika digunakan di Ukraine telah kalah. Antaranya disebabkan oleh drone ini. Drone ini sangat powerful. Dan sejarah peperangan di Ukraine digunakan oleh kamikaze tak pernah miss satu sekali pun tak miss. Dan dikatakan 100% tepat. Dan sekarang kita harap kamikaze akan beroperasi di Palestin. Begitu juga dengan F-16 yang sangat dibangun oleh mereka, jadi ditembak oleh SU 57S Rusia. Naik ya F-16 ditembak oleh SU dan Amerika menghentikan F-16 mereka, bawa F-35 juga ditembak oleh SU 57 Rusia. Kita selalu bangga dengan barat Amerika. Rupa-rupanya kita lupa dengan teknologi timur yang sangat hebat. Inilah teknologi yang tak pernah dilihat di zaman Rasulullah. Kalau dalam ayat yang kita baca tadi, Allah suruh kita bersedia dengan kemampuan kita daripada alat logistik peperangan. Ketika zaman Rasulullah pedang yang tertambat, tetapi hari ini dia berubah barangkali menjadi jet pejuang, kereta kebal yang hebat, drone yang sangat-sangat tepat dan lain-lain.
Ini ialah misal ataupun roket yang sangat mematikan. Yang digunakan dalam peperangan di Gaza, hancur Gaza. Hancur, lebur digunakan oleh Israel dengan alat-alat seperti ini. Dan dibalas oleh jiran-jiran yang bersifati dengan Palestin terhadap negara Israel. Israel juga hancur hari ini. Kota Tel Aviv hancur. Kota Ashkelon hancur. Yang kita dipamerkan hanya Gaza yang hancur. Rupa-rupanya hampir seluruh, kata 70% kota di Israel hancur, walaupun tidak sehebat kehancuran di Gaza. Inilah pertumpahan darah yang berlaku pada masa yang lewat, dan kebetulan Allah letakkan kita untuk menyaksikan apa yang berlaku sekarang. Inilah yang saya maksudkan tadi, bukan 74. 34. Inilah Su-34 yang sangat ditakuti oleh F-16. Setakat ini yang terbaik dunia F-16, F-35. Tuan dalam tentera lebih paham daripada saya. Tetapi Su-34S ini tak dapat didetek oleh radar. Bagaimanakah rahsia buat supaya tak dapat, setiap yang terbang mesti dapat detek? Kali ini tak dapat detek. Apa teknologi yang digunakan? Wallahualam. Dan inilah sedang beroperasi di Palestin sekarang. Dan ini diletakkan di Syria. Alhamdulillah selepas Gaza dibedil hampir 40 lebih hari, maka Su-34 katanya sedang beroperasi. Wallahualam. Ini ialah teknologi Iran. Dipanggil supersonik, roket supersonik. Dia lebih laju daripada suara. Ini semua perkara yang tak pernah kita saksikan sebenarnya. Rasulullah kata, kamu akan perhatikan, akan muncul perkara-perkara besar yang tak pernah berlaku, yang tak pernah kamu tengok, yang tak pernah kamu bayangkan, yang tak pernah kamu sebut. Tiba-tiba itu telah tanda hari kiamat sudah sampai. Ini ialah teknologi Amerika terkini. Ialah HIMARS, HIMARS. Dia bawa ke Israel untuk hancurkan Gaza. Tiba-tiba Tornado S hancurkan dia pula. Rupa-rupanya teknologi terkini hari ini bukan di Amerika, tapi di Timur. Tetapi apa yang tuan lihat pada CNN sebaliknya. Sebab setiap teknologi Amerika yang terkini dikalahkan oleh teknologi Timur. Itulah yang sedang berlaku. Kita harap kemenangan akan berpihak kepada pejuang-pejuang Palestin. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, hadis yang diriwayatkan oleh Muttafaq alaih, Imam Muslim, Imam Bukhari, la takmusa hatta yaksurul haraj. Tidak berlaku hari kiamat sehingga berlaku al-haraj. Al-haraj ini disebut Rasulullah, sahabat tidak faham. Sahabat tanya, wahai Rasulullah, apa al-haraj? Rasulullah mengatakan al-qatl, pembunuhan, penyembelihan dan pembunuhan Rasulullah. Al-haraj ialah pembunuhan. Menjelang kiamat, pembunuhan akan berlaku secara terbuka, besar-besaran, dan itu tanda hari kiamat ialah pembunuhan yang besar-besaran berlaku. Tuan-tuan, kita lihat kurun ke-20. Kurun ke-20 bermula dengan penyembelihan besar-besaran. Perang Dunia Pertama yang dirancangkan oleh British, Perancis, Amerika, Rusia untuk hancurkan Islam, yaitu Utsmaniyah. Dalam peperangan ini 8,5 juta umat manusia telah terbunuh. Sama ada di pihak Utsmaniyah, Jerman, ataupun di pihak tentera Azam modern, yaitu dipimpin oleh British dan juga oleh Perancis, Amerika. Dan kita menyaksikan bahawa kematian yang sangat banyak di kalangan askar dan juga di antara orang awam yang tidak kurang juga, dan katanya 13 juta barangkali orang awam yang terbunuh dalam perang dunia kedua. Perang dunia yang pertama belum begitu canggih, yang menyebabkan kematian yang banyak bergelimpangan. Rusia menarik diri akhirnya sebab dia kalah dalam perang dunia pertama, dan begitu juga Utsmaniyah jatuh dengan seluruhnya. Utsmaniyah jatuh dan Islam tidak ada kerajaan selepas perang dunia pertama. Selepas perang dunia pertama kita sudah hilang khalifah. Sampai hari ini umat Islam tidak pernah ada khalifah selepas kita kalah dalam perang dunia yang pertama. Jerman kalah, Utsmaniyah kalah, dan dunia bermandi darah. Itulah barangkali gambaran hadis yang kita baca tadi. Perang dunia kedua lebih dahsyat.
teknologi telah mula berkembang, kapal terbang digunakan, alat-alat senjata yang moden digunakan, nuklear digunakan. Hasilnya 15 juta tentera yang terbunuh dan orang awam sebanyak 38 juta yang terbunuh. Sangat-sangat besar jumlah kematian dalam perang dunia yang kedua. Kata Hitler, yang memulakan perang dunia yang pertama ialah Yahudi. Bagaimanakah Yahudi menggunakan fitnah mereka terhadap Poland dan Austria? Mereka lah yang membunuh putera Austria dan mereka menuduh Poland. Poland dan Austria berperang dan kemudian diikuti oleh negara lain. Akhirnya satu dunia berperang. Dan punca peperangan dunia pertama, kata Hitler, yang tuan-tuan benci, ialah Yahudi. Perang dunia yang kedua, yang kelihatannya dimulakan oleh Jepun, sebenarnya Yahudi, kata Hitler. Dimulakan oleh Yahudi dan dunia terbunuh 38 juta dalam perang dunia kedua. Dan kata Hitler, kalaulah perang dunia ketiga bermula, ketahuilah Yahudi lah di belakangnya. Itu kata Hitler. Tuan-tuan baca dalam Mein Kampf, tulisan Hitler mengatakan, saya membunuh Yahudi menang. Dan saya tidak bunuh semua Yahudi. Saya tinggal sebagai Yahudi di Jerman supaya tuan-tuan tahu kenapa saya bunuh Yahudi. Saya tidak bunuh semua, saya bunuh sebab Yahudi ialah merusak di atas muka bumi, kata Hitler. Hitler adalah Yahudi. Hitler adalah Yahudi. Dia mengatakan saya membunuh Yahudi kerana mereka lah yang menjadi merusak di atas muka bumi. Tetapi saya tidak bunuh semuanya. Saya tinggal sebahagian supaya tuan-tuan faham kenapa saya membunuh Yahudi. Dan saya, firasat saya, perang dunia ketiga sekiranya berlaku, Yahudi lah yang menciptanya. Benar, tuan-tuan. Perang dunia yang ketiga sudah diambang peperangan dan yang mencetuskan ialah Yahudi. Kita lihat dalam masa 40 tahun British menjajah dunia, dia telah membunuh 165 juta manusia. Bila dia pergi ke Afrika, dia bunuh orang Afrika. Dia pergi India, dia bunuh orang India. Dia pergi ke Australia, dia bunuh habis orang Maori. Dia datang ke Melaya, dia dah hancurkan semua orang Perak dan orang Palembang. Nanti dulu. Di Perak nampak orang cerdik, di Pulau Pinang nampaknya orang cerdik. Tak sama seperti yang kita lakukan di Australia, yang kita lakukan di Afrika. Kita tunggu dulu, jangan kita bunuh dulu. Kita buat plan B, kita berkawan. Jatuh Pulau Pinang, jatuh Perak. Asalnya orang datang ke Perak, bunuh semua ke Perak. Itu perjanjian asal. Sebagaimana mereka lakukan di Australia dan tempat-tempat lain di Afrika dan di Amerika Selatan. Tetapi orang Melayu merasakan British ialah hero mereka. Dia telah membunuh 165 juta manusia dalam masa 40 tahun. Dan yang paling jahat ialah Churchill. Churchill adalah manusia yang paling jahat dalam sejarah British. Dia mengatakan Islamlah punca segala kejahatan atas muka bumi. Ini kata Churchill. Dan orang yang memeluk Islam seperti anjing kena penyakit gila anjing. Itu kata-kata Churchill yang menggambarkan sangat benci pada Islam. Dan dialah yang menghancurkan kerajaan Osmaniyah saat masa dulu. Dia sangka kerajaan Osmaniyah telah lemah. Dia serang Osmaniyah dan dia yang kalah. Dalam peperangan Gallipagos, tuan-tuan, setiap tentera kita tahu. Setiap tentera tahu strategi peperangan British kalah berbanding dengan Islam dalam perang dunia yang kedua. Sebelum perang dunia kedua. Inilah yang Rasulullah sebut Al-Kharaj, akhir zaman pembunuhan berlaku secara terbuka. Peperangan di antara Turki dengan Rusia ialah peperangan yang paling lama dalam sejarah manusia. Selama hampir 600 tahun peperangan antara Turki dengan Rusia berterusan, yang walaupun berhenti sekejap disambung selama 600 tahun dan kematian yang sangat ramai. Australia genocide, tuan-tuan, mari kita lihat. Bila mereka sampai ke Australia ditinggal oleh orang Melayu bangsa Maori. Maori dengan orang Melayu di Indonesia DNA sama.
satu keturunan. Kita dengan Mori sama. Orang Mori dibunuh seluruhnya. Dan mereka mengambil asalnya bumi orang Mori, dan mereka membunuh orang Mori. Dan akhir sekali mereka bunuh orang Mori pada tahun 1908. Baru saja orang Mori ditangkap, dibunuh, dan mereka merampas bumi orang Melayu Mori, dan menjadi asal dia hari ini pembunuhan yang sangat besar. Dan mereka menjadi hambakan orang-orang satu bangsa dengan kita. Dan itulah perkara yang sedang berlaku. Ini Perancis dengan British sama-sama jahat. Hobi mereka potong kepala dan main bola. Potong kepala buat main bola. Dia main kepala orang Islam. Ini ulama kita. Para ulama, para sufi keturunan Rasulullah dibunuh di Algeria. Jumlah hanya Allah yang tahu. Dan ulama-ulama ditangkap, kemudian dipotong kepala, digantung, ditangkap di mana saja. Dan kejahatan Perancis lebih jahat dari British dan lain. Perancis tidak berselindung, membunuh sentiasa di Afrika, khususnya di Algeria, negara Islam. Ini ialah pandangan di Algeria. Ulama-ulama ditangkap dan digantung. Berlaku selama ratusan tahun. Subhanallah. Mereka menyembunyikan jenayah ini, dan mereka menyebut sebagai demokrasi, keadilan, hak asasi manusia. Bohong. Mereka lah yang paling banyak membunuh manusia di atas muka bumi, dan mereka menuduh Islam yang ganas. Mari kita lihat tuan, apa yang Rasulullah sebut, Al-Haraj. Menjelang hari kiamat, Al-Haraj Rasulullah, Al-Haraj, dan Rasulullah ulang Al-Qatl, pembunuhan yang berlaku. Dan ini sangat menyayati. Pejuang Muslimah Algeria ditarik dengan kereta dan mati. Diikat di belakang lori dan ditarik di atas jalan raya. Inilah keganasan Perancis, tidak ada tandingannya. Kalau di Melaka satu masa dulu keganasan Portugis dengan Belanda, maka keganasan Perancis tidak kurang sama sekali. Dan di antara ketua perang Perancis yang sangat jahat namanya Peugeot, P-E-U-G-O-T, Peugeot, yang sekarang menjadi jenama kereta. Kereta Peugeot itu tak dibeli oleh orang Islam, kecuali Malaysia yang beli. Sebab Peugeot lah yang menyembelih orang Islam begitu ramai di Afrika, di Algeria khususnya. Dan bila balik ke Perancis, dia buat kereta Peugeot. Dan kereta Peugeot ini orang Arab tak beli, orang Malaysia beli. Contoh yang pakai Peugeot, ingat, dialah pembunuh terbesar dalam sejarah umat Islam. Dan syarikat Peugeot itu masih keturunan Peugeot yang mengendalikan kereta yang nama Peugeot itu. Tuan-tuan, A'udzu minasyaitonir rajim. Wa yazkuru lil malaikati inni ja'alun fil ardi khalifah. Qalu ataduka man yusbiha wa yasbiqu dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak wa inni a'lamu ma la ta'lamun. Surah An-Nazir. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu berkata kepada mereka, sesungguhnya aku akan mencipta khalifah di atas muka bumi. Para mereka bertanya, ataduka man yusbiha? Apakah ya Allah jika mencipta manusia yang melakukan kepasadan di atas muka bumi? Wa yasbiqu dima, menumpahkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, dan kami, kata mereka, kami bertasbih, kami bertahmid pada Engkau. Wa nuqaddisu lak, dan kami bersihkan Engkau ya Allah. Qala ini a'lamu ta'lamun, kata Allah, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Malaikat, firasat malaikat manusia yang Allah ciptakan di atas bumi akan bertumpah darah. Benar. Manusia pertama, Ananda Adam salam, Qabil dan Habil telah menunjukkan contoh pertama pembunuhan di atas bumi. Dan hari ini kita lihat peperangan, kematian, pembunuhan, satu di pihak yang benar, satu di pihak yang batil, sentiasa berlaku sepanjang sejarah manusia. Dan tuan-tuan, kita lihat ini adalah gambar di China pada tahun 1948-49 apabila kerajaan komunis mengambil alih. Mereka membunuh seluruh Islam. Cukup menyayati, tuan-tuan, dan dikatakan 70 juta kebanyakan umat Islam dibunuh di China. Berita yang cukup menyayati. Yang depan yang dibunuh ini, tuan-tuan, ialah umat Islam. Umat Islam dibunuh oleh komunis di China
pada tahun 1949 di bawah Mao Zedong. Pembunuh terbesar dunia adalah Mao Zedong. Ingat tuan-tuan, pembunuh terbesar dunia zaman moden ialah Mao Zedong, membunuh 70 juta kebanyakan umat Islam. Dan sampai hari ini masyarakat Uyghur telah menerima menah yang habis sama. China di bawah kerajaan sekarang menghapuskan etnik di Xinjiang. Xinjiang adalah kebanyakan orang Turki. Nama asal negara mereka adalah Turkistan. Turkistan Timur yang kemudiannya dibawa masuk ke dalam China, asalnya di bawah Rusia, dibawa masuk ke dalam China, dan umat Islam di Xinjiang menerima menah yang sangat-sangat hebat sampai hari ini. Perubahan darah berlaku dan malaikat telah dirasa mereka manusia dan makhluk akan menumpahkan darah. Benar. Ini ialah umat Islam di Rusia ketika Stalin, ketika Lenin dimasukkan di atas kereta api beramai-ramai, dihantar ke Siberia yang tidak ada sebarang kehidupan. Mereka dibiarkan mati di sana. Lenin ingin menghancurkan Islam di Rusia. Mereka membawa jutaan umat Islam ke Siberia, dilepaskan di sana. Di situ tidak ada sebarang kehidupan, di atas ais, dan mereka mati beramai-ramai. Bagi mereka yang tidak ingin bersama, tidak ikut perintah Rusia, yaitu Bolshevik ketika itu, juga dasar komunis, mereka telah ditarik dengan keadaan mereka seperti ini. Ini berlaku di kalangan umat Islam. Tak sanggup kita tengok, tak. Ini dilakukan oleh Lenin dan Stalin, sangat jahat. Dia tumpukan pada Islam, dan Islam harus dihapuskan di Rusia. Islam harus dihapuskan di China, dilakukan oleh Mao Zedong. Ingat tak? Dan Rusia juga berkelompok yang sama, bangsa pada masa hampir yang sama, mereka menghapuskan umat Islam. Umat Islam sentiasa menjadi bahan yang pembunuhan sepanjang sejarah. Ini di Kamboja. Di Kamboja pada tahun 1975, Pol Pot telah membunuh berapa ramaikah jumlah umat Islam. Mereka membunuh secara rambang. Mereka pilih umat Islam yang mereka bunuh. Umat Islam lah yang menjadi target mereka sepanjang sejarah Qur'an yang Rasulullah sebut Al-Haraj, pembunuhan, penumpahan darah yang akan berlaku menjelang kiamat. Ini menggambarkan kita sudah berada di ambang kiamat. Tuan-tuan, jangan lupa saudara kita di Myanmar dibakar hidup-hidup. Mayat mereka bergelimpangan. Perancangan di antara British, Israel dan junta Myanmar yang membunuh umat Islam. Perancangan mereka dirancang oleh British bersama dengan Yahudi untuk menghancurkan Islam di Myanmar. Yang memberikan pembunuhan besar di Myanmar ialah Yahudi, tuan-tuan, Israel. Dan hari ini pun kapal mereka masih datang ke kawasan kita. Dan bila sampai di negara kita, kita halau mereka keluar. Terakhir kapal mereka sampai di Aceh. Aceh juga halau mereka keluar. Mereka umat Islam yang dizalimi negara mereka. Mereka mencari perlindungan di tempat yang lain, tetapi mereka tidak diterima kecuali sebagai pelarian. Dan tuan-tuan, mayat umat Islam bergelimpangan di Myanmar, dan ini perancangan Israel, British, junta, dan darah mengalir di mana-mana. Hari ini darah kisah akhir zaman. Dan jangan lupa di Bosnia, pada tahun 1995 Bosnia dibunuh oleh saudara mereka Soviet. Dan statistik yang dikeluarkan oleh Bangsa Bersatu, mereka membunuh di bandar-bandar utama di Bosnia Herzegovina. Dan bandar yang paling banyak mereka bunuh adalah Srebrenica. Dan mereka datang ke Malaysia, kita beri pertolongan mereka. Mereka berada di sekitar di Sengarama, di sekitar Pangi, kita beri pertolongan. Sekarang mereka kembali semula ke Bosnia. Ada kawan kita berjumpa dengan mereka, beritahu di Bosnia, kami tolong dulu. Mana ada, kami tak pernah siapa tolong. Mereka lupa, hanya 2 tahun lepas. Baru 2 tahun lepas kita tolong mereka. Mereka lupa sekarang. Kita beritahu mereka di Bosnia, mereka lupa. Lihat bagaimanakah
penderitaan umat Islam yang kita sebut umat Islam yang dibunuh. Sekarang tuan, statistik ini yang resmi, yang masuk satu orang, ribuan setiap bandar yang dibunuh. Yang paling banyaklah Srebrenica. Sekarang kita gali tempat rendah, jumpa mayat yang bertimbul-timbul. Ini tidak masuk dalam statistik. Umat Islam Bosnia dibunuh sebab mereka Islam, itu saja. Umat Islam dibunuh dalam kurun ke-20 disebabkan mereka Islam, itu saja. Bahkan katanya orang Bosnia ketika itu tidak mengamalkan Islam sama sekali. Dan untuk tahu mereka Islam, lelaki diangkat kayanya, tengok dia bersunat, dia ditembak sebab dia mati, dia Islam kan bersunat. Itu dahsyatnya tuan-tuan. Dan apabila umat Islam dibunuh di Bosnia, bangsa bersatu menghantar wakil mereka untuk keselamatan. Mereka menghantar yang pertama ialah tentera Belanda. Sampai di sana Belanda mengawal umat Islam dalam peralihan. Dan Belanda bersama dengan Serbia membunuh umat Islam, tuan-tuan. Belanda, tentera pengaman Belanda membiarkan Serbia membunuh, dan habuan untuk tentera Belanda ialah untuk merogol wanita Islam Bosnia di depan bangsa satu. Bangsa satu tak boleh harap, tuan-tuan. Mereka hantar Belanda yang sama-sama membunuh umat Islam. Kemudian kita hantar lewat, tuan-tuan. Malbak kita hantar lewat. Bukan lewat dalam peperangan, tetapi hanyalah untuk memberikan kemanusiaan. Dan ini berlaku dalam kurun ke-20. Dan kita lihat sampai hari ini, mayat ataupun kubur pembunuhan di Bosnia tidak dapat kita bayangkan. 30 tahun selepas pembunuhan, kita lihat sebahagian mereka datang kembali melihat sejarah mereka, dan mereka dibunuh semata-mata kerana mereka Islam. Dan yang membunuh ialah Karadzic. Karadzic selepas dia membunuh umat Islam di Bosnia, akhirnya dia dibawa ke mahkamah dan gelap-gelap dalam mahkamah. Apa dia? Karadzic sebut, tuan-tuan. Kenapa kamu membunuh umat Islam? Dia gelap. Sepatutnya saya lah yang diberi pujian sebab saya menghancurkan Islam. Sepatutnya saya tidak dibawa ke mahkamah. Sepatutnya saya dibawa ke tempat yang tinggi. Saya sebagai hero untuk menghancurkan Islam. Itu jawaban Karadzic, terbuka, teman. Karadzic terbuka cakap, sepatutnya saya diberikan penghormatan sebab kami telah membunuh umat Islam, sedangkan tidak kamu suruh kami bunuh. Tidakkah kamu suruh kami bunuh? Tuan-tuan, dia kata tidakkah kamu suruh kami bunuh umat Islam? Tiba-tiba kamu usahakan kami bunuh umat Islam pula. Siapa dia yang suruh, tuan-tuan? Dunia. Ini umat Islam, nasib umat Islam, tuan-tuan, di akhir zaman. Dan kita ambil iktibar sebab umat Islam di mana-mana saja. Orang kafir bila bertepang Islam sama saja. Al-Kufar dalam wahidah. Orang kafir bila bertemu Islam mereka boleh bersatu. Ini senarai mereka yang paling banyak membunuh manusia dalam kurun ke-20. Juara dipegang oleh Mao Zedong, 50 juta kebanyakan umat Islam dibunuh. Yang tepatnya ialah 54 juta. Statistik yang lebih tepat 54 juta umat Islam kebanyakannya dibunuh oleh Mao Zedong. Kedua, naik jahat pembunuhan umat Islam ialah Stalin. Kedua-duanya adalah mereka yang komunis. Yang ketiga ialah Hitler. Yang keempat ialah tuan-tuan lihat, tuan-tuan lain Jepun. Yang lain ialah Lenin, Pol Pot, Korea, Mogadishu, dan juga Brezhnev. Semuanya bukan Islam. Semua yang membunuh, juara membunuh dunia, seorang pun tidak Islam. Tetapi Islam itu bersebab ganas. Yang membunuh manusia paling ramai dan membunuh semua bukan Islam. Semua orang kafir. Tetapi Islam dikatakan pengganas. Umat Islam yang dibunuh dikatakan pengganas. Mereka yang membunuh tidak disebut sebagai pengganas. Ini dunia, tuan-tuan. Keadilan tidak ada di muka bumi ini. Keadilan kita di akhirat, dan kita berjuang untuk keadilan di atas muka bumi. Tapi kita masyarakat yang minoriti. Tuan-tuan sebati, data yang dikeluarkan oleh mereka sangat-sangat menakutkan. Jumlah yang dibunuh oleh mereka berjuta-juta. Hitler, Mao Zedong,
Chiang Kai-shek, Lenin, Tojo, Pol Pot, juara dunia, semua bukan Islam. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Yushik an tada'a alaikum al-umam min kulli ufuq, kama tada'a al-akalih ila qas'atiha qila Rasulullah, wa min qillati yawmizin." Rasulullah mengatakan, HP kamu akan dimakan oleh umat sedunia daripada seluruh ufuk, maksudnya seluruh dunia. Kama tada'a al-akalih ila qas'atiha, seperti mereka sedang menikmati makanan di atas meja. Kamu akan dimakan seperti mana mereka jadikan kamu sebagai makanan. Mereka mengadakan makanan atas meja, makan, ya dimakanlah kamu, Rasulullah. Dan para sahabat bertanya, "Pamin qillatin yaumizin, apakah hal itu umat Islam sedikit ya Rasulullah?" Walala, tidak Rasulullah. Walakinnakum usaun kawsaish saili. Kamu ramai tapi seperti buih yang tidak ada sebarang kekuatan. Yuj'alu al-wahan fi qulubikum, Allah masuk ke bahan dalam dada kamu. Wa yunza'u ar-rabu min qulubi aduwikum, dan Allah cabutkan kegerunan kamu di kalangan musuh kamu. Musuh kamu tak takut pada kamu. Lihubbukum ad-dunya, sebab ketika itu kamu sudah cinta dunia. Kamu bekerja untuk dunia. Wa karahatikum al-maut, kamu bencikan kematian dan kamu cintakan dunia. Allah datangkan satu kaum yang makan mengatah kamu seperti mereka mengatah makanan di atas meja. Benar tuan, kita diratah di Bosnia, kita diratah di Myanmar, kita diratah di China, kita diratah di Kamboja, kita diratah di Rusia, kita diratah di Palestina, kita diratah di Yaman, kita diratah di Irak, di seluruh dunia kita diratah tuan. Kalau kita terserah, kita diratah di mana-mana saja, sebab luhibbukum ad-dunya wa karahatikum al-maut, kamu bencikan mati, kamu cinta dunia, kamu akan mati, kamu akan dimakan oleh orang lain. Tuan-tuan mati. Kita lihat perancangan mereka. Kenapakah mereka ingin menumpahkan darah? Antara perancang besar dunia ialah New World Order. Nama asal mereka New World Order ini namanya Bani Quraidah ataupun Zionism. Sebelum Zionis, nama mereka adalah Bani Quraidah yang dihadap Rasulullah. Di antara saki-baki mereka berkumpul di Amerika sekarang. Perancangan New World Order ialah la budda min ihtilal samadolin fi syarqi awsat. Kita hancurkan umat Islam di Asia Tengah, di Timur Tengah, sebanyak 7 buah negara Islam. Kita mesti bunuh mereka semua. Siapa kata? Orang ini. Dia sudah usianya 101 tahun. 101 usia sekarang. 101 tahun usia sekarang. Setiap pemimpin dunia dia yang mesti endorse, baru boleh jadi pemimpin. Dalam tahun 60-an sampai 80-an tidak ada siapa pemimpin dunia yang boleh naik kecuali dia yang endorse. Dan dia hancurkan 6-7 buah negara. Untuk kita menjadi pemimpin dunia, kita mesti hancurkan Afghanistan, kita hancurkan Irak, kita hancurkan Syria, hancurkan Yaman, Sudan, Libya, kita hancurkan 7 buah negara, dan barulah kita boleh menciptakan dunia yang adil. Islam harus dihapuskan. Siapa macam? Ini dia. Orang ini merancang supaya Islam dihancurkan, dan yang dihancurkan ini menjadi pengganas. Mereka yang bunuh sebagai hero, sebab mereka pegang media seluruhnya. Dan tuan-tuan yang semati, Palestin ditikam. Palestin ditikam pada tahun 1948 daripada perancangan yang sama. Dan Palestin bermali darah. Palestin darahnya mencurah ke bumi. Mereka menghancurkan Afghanistan. Sebahagian daripada perancangan mereka, mereka masuk Afghanistan dan mereka hancur Afghanistan, dan mereka kalah di Afghanistan. Darah melimpah mengalir di Irak. Mereka menggunakan berbagai-bagai mekanisme menuduh Saddam Hussein yang jahat. Saddam Hussein pertahankan negara mereka apabila diserang oleh dunia, satu dunia serang Irak hancur. Saddam Hussein yang pertahankan negara mereka digantung. Ini nasib Islam, Bapak. Dan Libya, Gaddafi yang membangun Libya begitu hebat. Daripada padang pasir dia tukar menjadi padang pertanian.
Dan ini dibenci oleh Amerika sebab dia mengajak dunia untuk kembali pada dinar. Jangan guna US dollar, kita mesti guna emas dinar kita, sebab kita bayar zakat 2,5% berdasarkan pada emas. Tuan-tuan yang ada US dollar nak bayar zakat dengan nilai berapa? Sebab US dollar tidak ada emas di belakangnya, dia fiat money, duit wang fiat yang tidak ada sebarang emas. Jadi bagaimana tuan ingin bayar zakat sekiranya tuan ada US dollar dan sekarang wang kita semua diikat dengan US dollar? Bagaimana kita ingin bayar zakat? Sebab zakat yang dalam kitab fiqh kita 2,5% itu emas. Dibunuh oleh NATO. Barat mengatakan dia dibunuh oleh rajanya sendiri. Bohong. NATO yang datang membunuh Gaddafi sebab mereka dendam dengan pengaruh Gaddafi di Afrika. Dan lengkaplah perancangan mereka. 30 tahun Islam harus dihapuskan. Yaman, negara yang paling akhir, dihancurkan. Mereka hancurkan, Amerika, Saudi, UAE hancurkan Yaman sebab Yaman ialah pertahanan terakhir. Yaman telah hancur dengan alasan yang tidak kena-mena sama sekali. Yaman hancur, negara paling miskin, dihancurkan oleh Saudi, dihancurkan oleh Amerika, oleh seluruh negara yang bersatu dengan US. Tuan-tuan, yang kedua ialah kita hancurkan Rusia. New World Order mengatakan kita mesti hancur Rusia. Bagaimana nak hancur Rusia yang besar ini? Kita masuk ke Ukraine. Kita tuduh Rusia yang serang ke Ukraine. Kita bawa tentera kita ke Ukraine. Kemudian kita, bila tentera sudah sampai Ukraine, tentu Rusia akan serang. Dan kita tuduh Rusia jahat. Sama seperti apa yang dilakukan oleh Hamas. Mereka lakukan segala kompensasi dan segala keburukan kepada Hamas, dan mereka tunggu Hamas serang mereka dulu, mereka beritahu Hamas yang jahat. Sama skrip mereka di Iraq pun sama. Mereka nak masuk Kuwait, tetapi perancangan mereka diketahui oleh Saddam masuk Kuwait, mereka kata Saddam yang serang Kuwait, dan mereka hancurkan Iraq. Skrip yang sama digunakan di Ukraine, skrip yang sama digunakan di Palestin sekarang. Dalam konteks ini, Rusia terpaksa pertahankan diri mereka di istilah perang di Ukraine, dan seluruh dunia mengatakan Rusia yang jahat, termasuk Malaysia. Berita-berita daripada CNN seluruh dunia mengatakan Rusia serang Ukraine. Sebenarnya New World Order yang ingin serangkan Chechnya melalui Ukraine, itu yang sebenarnya. Tuan-tuan sekalian, sekarang mereka ingin kuasai China, dan nak masuk China tak boleh, kita masuk Taiwan. Kata China, Taiwan itu negara kami asalnya, jangan datang jangan sentuh Taiwan kami. Dia sengaja datang dengan kapal perang dia ke Taiwan, sengaja untuk provokasi, dan sekiranya China serang Amerika, dan inilah kehendak mereka. Mereka akan katakan China jahat. Skrip mereka sama saja kan. Dan sekarang mereka ke Greece. Mereka ke Greece, mereka ciptakan peperangan, tetapi Erdogan bersama NATO. Dan negara Osmania dipecahkan, pulau-pulau Turki diserahkan pada Greece. Tujuannya supaya peperangan antara Greece dengan Turki. Dan sekarang mereka berkumpul, seluruh tenaga tentera NATO berkumpul di Greece untuk hancurkan Turki. Turki bersama dengan mereka. Dan terpaksa Turki mesti akan keluar ataupun lebih mesra kepada Rusia berbanding dengan NATO. Mereka cetuskan peperangan di Mediterranean. Siapa yang cetus? New World Order. Dan mereka ingin jadikan Cyprus konflik yang kelima. Selepas Ukraine, selepas Taiwan, selepas tempat-tempat yang mereka ciptakan, mereka jadikan Turki tempat peperangan kelima. Selepas Crimea yang mereka cadangkan untuk adakan peperangan sekarang. Siapakah yang merancang ini? Bani Qanuqah, tuan-tuan. Bani Qanuqah yang dihalau Rasulullah, itulah yang berada di sebalik konflik dunia ini. Mari kita lihat sejarah mereka di Palestin. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa qulna min bani Israil askunu al-ardh fa idza ja'u al-akhirah ji'na bikum lafifa. Surah Isra. Dan kami kata kepada Bani Israil sepasnya, tinggallah kamu di bumi ini. Bumi ini ialah bumi Baitul Maqdis. Dan apabila datang janji Allah yang akhir, maka kami akan membawa kamu beramai-ramai ke Palestin.
Datangnya orang Yahudi ke Palestin adalah tanda hari kiamat sudah hampir. Ijtima' al-Yahud fi Palestin min alamat qurbi qiyamah sa'ah. Dan bila masuknya orang Yahudi ke Palestin, tandanya hari kiamat sangat hampir. Bilakah mereka mula masuk? 1917. Mereka mula masuk Palestin pada tahun 1917. Maksudnya tahun 1917 tarikh yang sangat hampir kiamat. Kalau tahun 1917 hampir kiamat, sekarang lagi hampir. Tuan-tuan, tetapi Rasulullah memberikan satu jaminan. Rasulullah mengatakan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad, "Iza fasada al-Syam fala qurbikum." Dan sekiranya penduduk Syam telah rusak, maka tidak ada kebaikan pada kamu lagi. Walam tazalu ta'ifatun min ummati mansurin la yadhum man khadahum hatta tanasa. Tetapi Rasulullah berjanji akan muncul satu kumpulan pada umatku. Mereka diberi pertolongan oleh Allah dan orang lain tidak menyokong mereka. Mereka adalah satu kumpulan yang kecil. Ta'ifah min ummati, daripada umatku akan ada satu kumpulan kecil. Mansurin, mereka diberi pertolongan oleh Allah. Tetapi orang lain tidak sokong mereka. La yudhum man khadhum hatta tamasa. Dan orang lain tidak sokong mereka dan mereka berjuang sampai kiamat. Siapakah mereka? Dan ingat pada tahun 1998 mereka menyempurnakan dengan membunuh umat Islam di Palestin. Yahudi membunuh umat Islam Palestin, darah bergelimpangan, umat Islam dihalau keluar dari Palestin. Ini gambar tahun 1998, kanak-kanak dibunuh sebagaimana sekarang mereka sedang bunuh di Hospital Ashifa di Gaza. Mereka ingin menghapuskan penduduk Gaza. Mereka bom Gaza bertalu-talu daripada tahun 1998 sampailah sekarang. Dan umat Islam terkorban. Dan inilah pemandangan yang kita lihat selama tahun. Mereka bom dan umat Islam yang menerima fitnah dan mereka kata kita berganas. Umat Islam terkorban dan sepanjang penjajahan Yahudi ke atas Palestin, mereka telah membunuh 100.000 orang awam. Dalam masa 75 tahun mereka membunuh 100.000 umat Islam. Bukan tentera tetapi orang awam. Dan kita teringat hadis silsilah. Hadis yang diriwayatkan hadis sahih Rasulullah bersabda, yujannadu an-nas adnadan jundun bil Yaman wa jundun bil Syam wa jundun bil Masyriq wa jundun bil Maghrib wa rajul ya Rasulullah khayli innani fatan syabun fa'ali abaka zalika fa zalika ta'runi qala alayka bi Syam. Rasulullah mengatakan akhir zaman manusia akan berperang di Yaman, mereka akan berperang di Syam, mereka akan perang di timur, mereka akan perang di barat. Mereka akan menyediakan, Rasulullah katakan manusia akan menyediakan pasukan tentera, maksudnya berperang. Dan kata seorang lelaki, seorang sahabat, ya Rasulullah, sekiranya saya masih hidup ketika itu, kemanakah Rasulullah minta saya pergi? Rasulullah katakan berjuang di Syam. Syam ialah Palestin, Syria, Jordan, Lebanon, Iraq, itulah Syam. Dan Rasulullah menggambarkan di Syam akan berlaku peperangan. Dan dalam hadis yang kita baca tadi, Syam ialah pertahanan kita terakhir. Maksudnya di antara tempat Syam ialah Palestin sekarang. Disitulah Masjid Aqsa yang menjadi kiblat kita yang pertama. Tuan-tuan, apabila mereka telah menzalimi kita selama 76 tahun, kita isahkan perang. Dan inilah yang mereka kenaki. Mereka ingin sebut pada dunia bahawa yang memulakan peperangan adalah Hamas. Mereka tidak sebut bahawa mereka telah menzalimi selama 75 tahun dan dipengaruhi oleh orang-orang Islam sendiri. Hampir setiap masjid saya pergi, kalau buka soalan, jemaah katanya, apakah tidak bodohnya Hamas yang menyerang lebih awal? Tuan-tuan, dia tidak faham sejarah. Malam tadi bersama saya di Tasik Putri, soalannya sama di BC pada saya. Mereka telah masuk propaganda mereka. Mereka lupa bahawa 75 tahun kita dizalimi. Dan sekarang kemuncak mereka ingin menghancurkan Masjid Aqsa dan kita terpaksa isahkan perang sebagaimana kita sebut dalam minggu lepas, bulan lepas barangkali. Dan falsafah kita adalah an-nas aw syahadah. Kita turun ini menang atau kita syahid. Benar tuan, kita syahid.
Ini di antara pemuda-pemuda kita, pejuang-pejuang Hamas yang telah syahid. Allah beri janjian yang cukup indah. A'udzu bisyaitanir rajim. Wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu sangka mereka yang terbunuh di jalan Allah mereka mati, bahkan mereka hidup di sisi Allah dan mereka diberikan rezeki. Dan Allah menyebutkan lagi farihin nabi ma atalllahu min fadlih wa sabirna bil ladzina lam tahbihim min fadlin la khawfun wa lahum yazanun. Mereka sedang bahagia sekarang. Allah mengatakan mereka sedang bahagia, mereka telah syahid, mereka telah pergi tuan. Allah mengatakan mereka sedang bahagia, farihin, mereka gembira bima atallahu min fadlih, dengan apa yang Allah kurniakan mereka. Mereka yang sudah syahid ini mereka sedang bergembira sekarang. Dan Allah mengatakan wa yastahdiruna bil ladzi lam yahbihim min khawfin alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka nak beritahu kita yang belum mati bahawa kami sedang bahagia di sana. Kami yang syuhada ini sedang bahagia di sana. Kami nak beritahu kepada anda semua yang belum sampai kepada kita semua. Tapi mereka tidak boleh sampai kepada kita. Allah mengatakan, aku yang akan sampaikan berita ini kepada semua melalui wahyu ini. Dan Allah sampaikan berita ini. Wa yastadiruna bil ladzi lam yahbihim min khawfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Dan begitu hebat tuan mereka yang telah syahid. Ini kumpulan pertama pemuda-pemuda Hamas yang berjuang di Palestin yang syahid, dan mereka lebih ramai. Inilah dalam minggu yang pertama tentera Israel yang terbunuh sangat ramai, disembunyikan oleh mereka. Ini di antara ketua, di antara prajurit dan juga komando mereka yang terbunuh dalam minggu pertama peperangan. Kemudian mereka menghancurkan Gaza, dan mereka memberi amaran supaya seluruh penduduk Gaza keluar daripada Gaza, sebab mereka ingin kuasai Gaza dan ingin dimasukkan Gaza sebagai wilayah Israel. Itu maksud mereka. Itu sebab kita mendapat peperangan. Mereka sudah ingin mengambil Gaza sebagai bumi mereka, dan umat Islam sudah tidak ada bumi lagi. Tuan-tuan, kita telah diberikan tempoh 24 jam supaya keluar daripada Gaza. Kita keluar, kita dibom. Sebab mereka ingin hancurkan seluruh penduduk Gaza. Di atas telah hancur, di atas bumi telah hancur segala-gala. Tetapi mereka lupa di bawah masih ada terowong yang masih intak. Dan mereka bom hospital supaya seluruh penduduk Gaza hancur. Mereka tak kira kanak-kanak ataupun orang dewasa, orang sakit. Mereka tak kisah bergelimpangan mayat umat Islam yang terkorban. Dan memang Rasulullah menyebutkan antara tanda kiamat ialah banyaknya pembunuhan. Dan kita saksikan depan mata kita sekarang apa yang berlaku di Palestin. Dan mereka juga apabila masuk hospital terbesar yang tempat berkumpul orang terakhir, orang sakit, mereka bom sekeliling supaya memberi amaran supaya tidak ada keluar, tidak ada masuk lagi. Dan tuan-tuan, ini ialah bukan Islam. Dia mengatakan bahawa bom terhadap hospital Gaza, Ashifa ini ialah satu sifat binatang. Itulah satu tindakan binatang yang melakukan segala keburukan untuk hancurkan seluruh orang Gaza. Askar membunuh semua orang yang cuba meninggal hospital. Siapa saja nak meninggal hospital dibunuh. Siapa yang melihat bertingkat keluar ditembak. Dan tuan-tuan dengan percakapan di antara ketua hospital dengan Israel, dengan penganas Israel. Hello doktor, dalam bahasa kita, sila turun, kami ingin berjumpa dengan tuan. Komando, kami ingin berjumpa dengan tuan. Kata doktor, saya sekarang penuh dengan dalam bilik saya ini penuh dengan orang yang sakit, orang yang kritikal. Electricity tidak ada, ubat tidak ada, bagaimana saya ingin turun? Sekarang tuan dikehendaki turun berjumpa komando tidak. Kata ketua doktor, apakah ini maksudnya saya akan ditembak sekarang? Apakah maksudnya saya turun ke bawah, saya akan ditembak? Kami ingin berbincang dengan doktor. Maksudnya doktor akan ditembak, sebaik saja diturun ke bawah. Kata doktor, saya tak akan turun. Saya tidak akan turun. Percakapan live yang direkam kata baca dalam bahasa Arab. Mereka bercakap dalam bahasa Arab. Saya turun dan saya dibunuh, kata ketua hospital. Tidak, kami ingin berbincang dengan tuan. Kami terus segera sebab komando kami sedang berada di bawah. Kami ingin berbincang dengan tuan, kata doktor.
saya tidak akan turun apa saya jadi, sebab saya diamanahkan untuk menjaga pesakit saya. Sekarang 50 orang yang berada dalam ICU telah meninggal dunia sebab tidak ada electricity, tidak ada current, tidak ada listrik, tidak ada obat, tidak ada pelalih. Mereka mati bergelimpangan, 52 orang sekarang. Dan percakapan putus. Kemudian dengan kembali percakapan antara mereka pengganas dengan Islam yang ingin menghancurkan seluruh hospital. Mereka ingin bawa kita seluruh penduduk Gaza ke Sinai, dan Gaza akan diserahkan kepada Israel. Itu perancangan mereka. Itu sebab kita istaka perang. Sebab mereka sudah dalam plan mereka akan hancurkan kita, dan mereka akan bawa kita larian di Gaza, di Sinai, dan kita tidak akan kembali lagi. Tuan-tuan, kita beri amaran sekiranya kamu menyerang lagi umat Islam ataupun orang awam, kami akan membunuh tahanan kami, tapi kita tak akan lakukan. Tuan-tuan, kita lihat apa yang peperangan dalam 43 hari telah lalu. Apabila mereka telah masuk ke Gaza untuk peperangan terakhir, dan mereka jangkakan Gaza akan hancur dalam pusingan terakhir, mereka masuk, mereka yang hancur. Mereka masuk, mereka yang hancur. Sebab peperangan berdepan mereka takut. Apabila pejuang-pejuang Hamas yang berperang secara berdepan, mereka lari ke tepi jalan, mereka tinggal kata kapal mereka. Ini berita kita. Dan Topan Aqsa, huruf Al-Wadil Al-Jaysh Al-Ihtilal, tentera Israel lari ke tepi jalan apabila bertemu dengan pejuang-pejuang Hamas. Mayat mereka bergelimpangan. Mayat tentera Israel bergelimpangan. Ini mereka tak sebut. Tuan-tuan, Allah menyebut, la yuqatilukum illa bi quram muhsatin aw bi wurjudat ba'suhum bainahum syadid tahzum jami'an fahum syattatadzalkan la yaqilun. Dan mereka tidak akan memerangi kamu secara terbuka, secara penuhnya, illa bi quram muhsatin, kecuali dalam kubu, dalam kata kebatan. Apa yang berlaku sekarang tepat seperti Allah sebut. Mereka tidak akan memerangi kamu kecuali dalam kubu, dalam quram muhsanatin, Aumi waro ajudun, atau di belakang dinding. Mereka berperang di belakang dinding. Dinding mereka buat di antara Israel dengan Palestin, dan mereka menembak orang Palestin daripada celah dinding. Sebagaimana Allah sebut mereka tidak akan perang kamu kecuali dalam kubu yang kuat, dalam kata kebal, termasuk di belakang dinding. Ba'suhum bainahum syadid, kekuatan mereka sangat hebat. Dan Allah mengatakan, tahzabun jami'an, kamu sangka mereka bersatu, wa quluhum syatta, tapi hati mereka berpecah. Zalikan lahum qaumun la yaqilun, sebab mereka lah kaum yang tidak berakal. Tuan-tuan seperti mereka bina kubu, tuan-tuan, sebagaimana Allah sebut. Mereka berperang daripada kubu, mereka dalam kubu, mereka tembak kita. Mereka tak berani berdepan. Bila mereka berdepan di Gaza, mereka hancur bergelimpangan. Mereka tentera yang pengecut. Dan tuan-tuan yang seperti sebagai akhir, apakah peperangan nuklir akan bermula? Dalam hadis yang panjang ini yang dibacakan oleh Abu Hurairah mengatakan peperangan terakhir berlaku dengan pedang. Apakah teknologi sekarang akan berakhir? Lebih tepat, Rasulullah menyatakan peperangan akan berlaku di antara umat Islam dengan Rom. Di satu tempat bernama Amaq, sekarang nama lain ialah Dabik. Dabik ini berada di Syria, tuan-tuan. Rasulullah menyebut bahawa di sini akan berlaku peperangan terakhir di Syria. Tempat yang berlaku ini Dabik. Dan ketika itu umat Islam berperang dengan pedang. Dan sekarang mereka menggunakan teknologi moden, tetapi dalam peperangan terakhir mereka menggunakan pedang. Maksudnya barangkali teknologi sekarang telah berakhir. Dan syahid kita ialah teknologi berakhir. Tempat yang disebut oleh Rasulullah dekat dengan Himso, satu kawasan padang yang luas, di situ peperangan terakhir. Di situlah ingin dikuasai oleh Yahudi. Yahudi juga percaya di situlah peperangan terakhir. Dan tempat laku itu sekarang pada lubuk yang luas. Rasulullah mengatakan di situlah peperangan terakhir. Dan umat Islam akan sangkut pedang mereka di celah-celah pokok zaitun. Maksudnya mereka menggunakan pedang kembali pada peperangan terakhir. Ataupun simbolik, wallahu a'lam. Dan kamu tidak berlaku kiamat sehinggalah kamu lihat perkara-perkara yang besar berlaku, antaranya pembunuhan besar-besaran
teologi yang ganjil-ganjil, dan kamu tidak akan hari kiamat kecuali ada perkara yang besar yang kamu tak pernah kamu lihat, tak pernah kamu fikirkan. Apakah tentera Israel mengatakan kami akan hancurkan Gaza dengan nuklir? Kami akan hancurkan Gaza dengan nuklir. Kalau kami kalah, kami akan hancurkan Gaza dengan nuklir. Tuan-tuan, kalau guna nuklir, berakhirlah Israel. Sebab kita lihat negara lain juga ada nuklir yang besar. Sekarang nuklir di Israel telah dibendil oleh umat Islam, namanya Dimona. Ada berita mengatakan dia pecah, ada berita mengatakan dia leaking. Dan rupa-rupanya Israel ada nuklir di Dimona. US ada nuklir yang besar, Rusia ada nuklir yang besar, dan Rusia telah menunjukkan sekiranya Palestin, Gaza dibom oleh Israel, maka inilah jawapan kepada dunia. Inilah syaitan. Ini bom nuklir terbesar dunia yang dipamerkan oleh Rusia. Sekiranya disentuh Gaza dengan nuklir, kami akan gunakan ini, dan simulasinya seluruh Eropah akan hancur dengan sebiji bom atom ini. Tuan-tuan, kita bayangkan apa yang berlaku di Hiroshima. Sebuah bom yang kecil, tidak sebesar ini, sangat kecil, hancur kota Hiroshima dan Nagasaki. Kalau tuan bayangkan sebesar ini jatuh di Eropah hilang. Ancaman Rusia, dan ini tak pernah digunakan. Dalam satu hadis yang terakhir ini, tuan-tuan, menggambarkan peperangan terakhir kita. Panjang kisahnya, tak sempat saya baca semua hadis ini, yang dibacakan oleh Muslim. Tetapi apa yang saya nak sebutkan, peperangan akhir dunia menyebabkan di medan perang. Di medan perang, peperangan terakhir, kalau burung melintas di atas udara di atas, dia jatuh ke bawah. Baik terus maqtalatin azimah lam yura mislaha, dan kamu tak akan lihat peperangan yang akan berlaku yang terakhir paling hebat. Dua kumpulan akan berperang, kematian yang banyak. Hatta inna ta'ir la yamut bi jamahir fama yakhlifun illa wa qad kharra mayitan. Mereka lalu tempat peperangan, mereka jatuh ke bawah tiba-tiba, menggambarkan udara sudah toksik. Apakah ketika itu nuklir digunakan? Sebab bila burung terbang jatuh bergelimpangan, maksudnya udara kita sudah toksik sama sekali. Dan itulah barangkali yang berlaku akan datang, dan itulah barangkali penangan kita kepada peringatan kita peristiwa akan datang. Dan saya minta maaf, dan saya sudahi dengan billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.